Apuk yuk oh. Dan jalan nih. Dak main mecun yuk. Ani mau mecun. Bilang sabit terang yo. Bilang sabit biasanya macam very nampak dia je kan, nampak cahaya bulan bulan tu very bright, sangat terang. Nampak tak? Macam tu ya. Saya sempat solat qabliyah. Relax. Malam pasang aircon, tak ramai orang. Saya duduk dekat aircon ya. Saya cari pot yang dekat aircon. Bulan sabit tu di, dekat bulan sabit tu nampak satu buah planet. Tak tahu planet apa tu dekat dengan bulan. Yang berdekat dengan bulan. Selamat berterawih semua. Selamat menjalani ibadah terawih.